Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. نوينا أن تعلم وتعليم وتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Baik. Alhamdulillah, hari ini kita akan menyambung tafsir tadabbur kita pada surah Al-Mulk. Kita akan memasuki untuk mungkin seminggu dua ini ayat-ayat yang menyifatkan perihal neraka. Ya, kita akan masuk ayat perihal neraka. Dia bermula daripada ayat ke-6. Kita akan sentuh daripada ayat ke-6. Hari ini mungkin ayat ke-6 dan ke-7 untuk menyentuh tentang ayat-ayat berkaitan dengan neraka. Dan seringkali bila kita menyebut tentang ayat-ayat tentang neraka, orang tak berapa selesa sangat mendengar tentang neraka. Dan itu memang antara kesan daripada, antara sebab kenapa ada ayat tentang neraka ni. Sebab benda yang kita tak senang tu seringkali terhasil dari sebab ketakutan dan kerisauan. Maka kita kena tanya diri kita bila dengar ayat-ayat pasal neraka ni, kenapa diciptakan neraka? Kenapa diciptakan neraka? Kenapa kena buat adakan neraka ni? Tak boleh ke semua masuk syurga saja? Maka diadakan neraka ialah pertama untuk menunjukkan kekuasaan Allah SWT. Kena ingat. Dan kita akan lihat betapa detailnya Allah SWT ceritakan tentang pelbagai jenis azab yang terdapat dalam neraka. Ya, dan kita lihat neraka itu sendiri, sifat neraka itu sendirilah sifat kita pada berbagai pertingkatan, beberapa keadaan dan sebagainya, menunjukkan kuasa Allah SWT yang mampu mencipta bumi dan kehidupan, tapi juga menciptakan akhirat. Dan antara ciri akhirat, antara keadaan akhirat ialah neraka. Ada syurga, ada neraka. Jadi syurga dan neraka ni adalah bukti kekuasaan Allah SWT. Dapat mencipta sesuatu yang keadaannya itu tidak bersifat sebagaimana dunia. Dunia ni dia hancur. Tapi syurga neraka ni Allah kekalkan dan keadaannya orang dalamnya khalidina fiha abada. Ini menunjukkan kuasa Allah SWT. Kedua pula, diadakan neraka sebagai bukti keadilan Allah SWT. Neraka tu ada untuk tunjukkan adil yang SWT. Sebab kalau kat dunia ni ada kebaikan, maka ada natijahnya, dapat buat orang buat baik, natijahnya syurga, maka orang buat jahat, natijahnya neraka. Jadi itu menunjukkan keadilan Allah SWT. In khairan fa khairun wa in syarran fa syarrun. Orang buat baik dapat baik, kata Nabi SAW, buat jahat dapat jahat. Jadi itu bukti keadilan. Jadi pertama dibuat neraka sebab untuk menunjukkan kekuasaan Allah SWT. Kedua, untuk menunjukkan keadilan Allah SWT pada kita. Dan yang ketiga, untuk menjadi peringatan untuk manusia. Jadi manusia ni kan dia kena ada satu, dalam istilah agama, ada satu yang namanya tarhib, ada namanya targhib. Targhib tu adalah keadaan yang mana sesuatu yang didatangkan sebagai mendatangkan keseronokan, mendatangkan motivasi untuk kita buat kebaikan. Tapi tarhib diadakan sebagai amaran supaya kita jangan buat kejahatan. Jadi neraka ni sifatnya tarhib. Supaya kita jadi manusia ni, nak buat jahat teringat neraka. Nak buat tak baik teringat kesannya tu ada bawa kepada neraka. Jadi dia tamsilannya dunia. Dunia ni macam mana? Kalau kat dunia, orang yang dia berusaha dengan orang yang malas. Orang berusaha, dia dapat keputusan yang baik, dapat natijah yang baik. Orang yang malas, natijahnya tak baik. Sekolah kan senang sekolah. Orang kalau dia rajin, keputusannya baik. Orang kalau dia malas, keputusannya tak bagus. Orang kalau dia berjaya dengan orang yang gagal, maknanya ditempatkan. Jadi neraka ni adalah peringatan kepada kita bahawasanya kalau kita tak berjaya, inilah tempat kita. Dan Allah ni adil. Allah tak datangkan syurga dan neraka itu, melainkan telah diadakan di dunia ini
beberapa perkara yang mana dia melatih minda kita dan jiwa kita untuk bersedia untuk kemungkinan yang akan ada di akhirat. Dunia ni kita lihat, realitinya ialah kalau aku usaha, insya-Allah aku dapat. Kalau aku kerja keras, insya-Allah aku dapat. Kalau aku malas, aku akan dapat kesusahan. Kalau aku tak bersungguh, akan ada natijah yang tak baik. Jadi gitu melatih diri kita, gitulah ke akhirat nanti. Akhirat ini kalau kita kat dunia tak bersungguh, akhirat nanti kesannya akan jadi tempatnya kemungkinan besar ke dalam neraka. Dan sebagainya. Jadi dunia ni melatih kita untuk kemungkinan yang bakal berlaku di akhirat. Jadi kita akan masuk tentang bab neraka. Nah, tapi siapa yang ke neraka? Siapa yang ke neraka? Allah sebut dalam Al-Quran ayat ke-6 surah Al-Mulk. Yang kita semalam tadabbur ayat yang dihafalkan ayat ke-5 kan. Ni ada kaitan dia. Okey, ayat ke-6 Allah kata a'udzubillahi minasyaitonirrajim surah Al-Mulk. Allah mengatakan walilladzina kafaru birabbihim adzabu jahannam wa bi'sal masir. Ayat ke-6. Dan bagi orang-orang yang kufur ingkar terhadap Tuhan mereka, disediakan azab neraka jahanam dan itulah seburuk-buruk tempat kembali. Orang yang kufur ingkar, ayat ke-6 surah Al-Mulk. Dan bagi orang-orang yang kufur ingkar. Jadi kufur ingkar ni, jadi kufur ni, dia ada dua. Orang yang kufur pertama ialah kufur dari segi akidah. Maknanya dia ni tak beriman dengan Allah SWT. Orang ini Allah murka dengan dia sebab apa? Kau gunakan segala nikmat aku, kau gunakan segala yang aku berikan pada engkau, tapi engkau tak kenal siapa yang berikan. Kau tak iktiraf orang yang beri. Itu Allah murka betul. Kita kat dunia ni kan kalau kita buat macam-macam kebaikan untuk orang, orang tu tak acknowledge, tak iktiraf. Maka orang ini ialah orang yang dianggap kufur. Kan dari segi apa? Dia tak acknowledge pun. Dia kata ini semua sebab aku dapat. Jadi orang yang tidak mempercayai adanya Tuhan atau menyembah Tuhan Allah SWT, ini dianggap orang yang kufur. Dari segi akidah. Itu pertama makna kufur. Kedua kufur ialah kufur dari segi nikmat. Maknanya kita dapat macam-macam nikmat tapi kita tak bersyukur. Dapat macam-macam nikmat tapi tak nak buat ketaatan. Dia tahu ada Tuhan. Dia percaya ada Allah SWT. Tapi dia dapat nikmat ni tak digunakan. Maknanya dapat nikmat sihat tak gunakan untuk ibadat. Dapat nikmat harta tak gunakan untuk sedekah dan sebagainya. Jadi ini duanya kufur. Tapi dalam neraka ni yang kekal mana? Yang akidah. Yang mana dia ini tak percaya adanya Tuhan. Yang ini kekal selama-lamanya. Manakala mereka ini dia ini kufur akan nikmat Allah SWT, maka kalau dia masih beriman juga, maka dia tetap akan dimasukkan dalam neraka, tapi pada jangka masa untuk menghapuskan dosa-dosanya dan dia akan kemudian dimasukkan dalam syurga. Ini masuk kufur. Disediakan azab neraka jahanam dan itulah seburuk-buruk tempat kembali. Ni soalan dia kat sini ialah kenapa neraka ni dianggap tempat seburuk-buruk tempat kembali? Kita selalu baca dalam Quran ayat seperti gini. Wa bi'sal masir, wa bi'sal masir. Kenapa tempat tu dikatakan tempat seburuk-buruk tempat kembali? Kita kena tanya, kalau baca Quran ni, otak kita kena berjalan tau. Itu bagusnya kita ada program tahfiz, ada program tadabbur. Sebab kita baca Quran ni kena ada fikir. Sebab tadabbur ni termasuk proses bertadabbur ni untuk memikirkan. Kenapa Allah kata tempat neraka tempat buruk? Kita selalu baca, tempat ni jahat, tak bagus. Ya, tapi kenapa dia tak bagus? Antara sebab satu tempat jadi tak bagus, sebab penghuninya tak bagus. Jadi tempat tak bagus sebab penghuninya tak bagus. Kan? Jadi tempatnya tak bagus dengan sebab penghuninya tak bagus. Okey. Kenapa? Penghuni yang macam mana kat neraka tu? Kita cuba ulang balik ayat ke-5. Ni ayat ke-6 kan? Tengok ayat ke-5. Ayat ke-5, penutupnya Allah kata apa? Wa a'tadna lahum azabas sa'ir. Dan kami sediakan bagi mereka. Mereka ni siapa? Syaitan. Azab neraka yang menjulang-julang. Jadi, antara sebab kata para ulama tafsir, antara sebab neraka ni dikata tempat yang paling buruk tempat kembali, sebab seburuk-buruk makhluk dicampakkan ke dalam situ. Siapa? Syaitan. Jadi manusia, Allah kata dalam Quran, وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي Adam. Maknanya kami muliakan penciptaan Bani Adam. Manusia ni mulia. Allah kata laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Kita ni penciptaan ni sebaik-baik penciptaan. Ahsan. Bagus penciptaan kita. Thumma radadnahu asfala safilin. Tapi Allah bila rendahkan kita dengan serendah-rendahnya. Kenapa? Bila mana kita ikut jejak latar syaitan kat dunia. Bila mana kita ikut jejak latar syaitan kat dunia, maka kita akan bersama mereka di akhirat. Seburuk-buruk tempat kembali. Jadi kita tahu sekarang ayat ke-6. Bila kita tahu ayat ke-6, bila kata neraka tu tempat seburuk-buruk tempat kembali, sebab di dalamnya ada seburuk-buruk makhluk.
Siapa dia? Syaitan. Macam mana kita boleh terbabit dengan mereka? Na'udzubillah. Sebab waktu kat dunia kita selalu bersama dengan mereka. Apa syaitan suruh buat, kita buat. Apa syaitan suruh buat? Syaitan kata jangan solat, kita tinggal solat. Syaitan kata jangan tengok ini, kita tengok. Syaitan kata jangan dengar ini, kita dengar. Jadi apa yang syaitan suruh kita buat di akhirat nanti. Seburuk-buruk makhluk dicampak dalam neraka. Dan siapa saja yang suka bersama dengan seburuk-buruk makhluk, maka masuk juga ke dalam neraka juga. Jadi Nabi kata perhatikan dengan siapa kita bergaul. Kalau kita bergaul dengan orang yang suka dengan perbuatan-perbuatan ada sifat-sifat kesyaitanan, maka kita akan bersama mereka. Okey. Sekarang masuk kepada ayat ke-7. Okey. Ayat ke-7. Jadi nak hafal ni senang aja. Dia sekarang dah masuk ayat daripada ayat ke-6, ke-7, ke-8 semua ni adalah proses menceritakan tentang neraka. Jadi ayat pasal neraka. Baik, pasal neraka. Ayat ke-6. Dikatakan ayat ke-7 maaf. Idza ulqu fiha sami'u laha syahiqan wa hiya tafur. Apabila mereka, siapa orang-orang yang kufur? Okey, apabila mereka dicampakkan ke dalam ke dalamnya, nya tu apa? Neraka. Mereka mendengar suara jeritan meraung-raung sedang ia menggelegak. Okey. Bila masuk campak dalam neraka tu, mereka terdengar. Jadi bila kita baca Al-Quran ni, jadi Quran ni sifatnya kadang ni very visual, very audio. Maknanya apa? Maknanya kita dengar dan kita boleh bayangkan dari segi penglihatan dan pendengaran. Dan memang ini antara hikmah daripada ayat macam ni. Supaya apa? Kita boleh bayangkan betapa gerunnya neraka tu sendiri. Neraka tu macam mana? Mereka dicampakkan. Mereka dicampakkan. Jadi bila masuk dalam neraka tu, kitanya senses ada tau. Orang dicampakkan kita boleh masuk dalam syurga ke neraka, dia ada kita punya deria kita berfungsi. Allah akan kembalikan deria kita. Kan? Allah akan kembalikan deria kita. Bahkan yang kata time kita masuk syurga neraka lah. Bila kita mati pun. Kan bila kita mati, masuk dalam kubur tu boleh dengar derap tapak kaki orang. Dalam kubur tu boleh dengar derap tapak kaki orang, boleh dengar. Sebab kalau kita datang kubur kan bagi salam kepada ahli kubur kan, kepada ahli kubur. Itu kan kita boleh cuma kita tak boleh respon. Nabi SAW dalam peperangan Badar, bila Nabi campakkan orang musyrikin Mekah, mayat-mayat mereka ke dalam lubang tu, Nabi sebut nama satu-satu. Wahai Abu Jahal bin Hisham, wahai Utbah bin Rabi'ah, wahai Syaibah bin Rabi'ah. Allah sebut mereka. Dan Nabi mengesahkan, mereka mendengar tapi tak boleh menjawab. Gitulah kita. Sebab kita sunat atas kubur ni, bila kita bagi salam pada ahli kubur tu, mereka menjawab, tapi kita tak boleh buat apa-apa. Dia kena respon. Nasib tak respon lari belakang, lintang pukang kan. Tapi gitu, kita boleh mendengar. Jadi deria kita ni akan dikembalikan untuk kita mendengar. Dan untuk merasa di akhirat nanti. Nah, bila kita dicampakkan dalam neraka, jadi Allah kata kat sini, mereka mendengar. Jadi semua yang masuk neraka ni mendengar. Kalau campakkan dalam neraka ni, mereka mendengar. Dan dalam Quran, dalam ayat surah As-Sajadah, disifatkan Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Jadi bila mana orang nak masuk dalam neraka ni, yang dianya first sense, dia punya antara diri utama dia yang dia akan gunakan, yang akan dirasakan ialah penglihatan dan pendengaran. Jadi dikatakan dalam surah As-Sajdah dikatakan Rabbana absarna. Jadi bila mereka masuk dalam campak dalam neraka ni, mereka dah nampak azab neraka tu. Apa kata ahli neraka? Rabbana absarna. Ya Allah, Tuhan kami dah nampak ada siksaan neraka. Hebat neraka ni. Dengan julangan apinya. Wasami'na. Terdengar dalam neraka ni. Hebatnya. Mata dan telinga kita mendengar. Hebatnya siksaan neraka ni. Farji'na. Kembalikanlah kami. Ke mana? Ke dunia. Nak buat apa balik ke dunia? Na'mal salihan. Untuk kami buat amal soleh. Inna muqinun. Sekarang kami dah yakin dah. Jadi ini menjadi pengajaran untuk kita. Kita baca ayat ini, ayat ke-7 ni, latih diri kita untuk yakin. Ya Allah, aku beriman dengan ayat ni. Aku beriman ayat ni, ya Allah. Memang neraka ni ada. Kan? Ini termasuk daripada allazina yu'minuna bil ghaib. Beriman dengan yang ghaib. Apa maksud ghaib? Yang kita tak nampak tapi Allah sebut, maka kita kena yakin. Kenapa yakin? Dalam Quran dah ada. Jadi kena yakin. Walaupun kita tak pernah nampak neraka dan tak pernah merasakan na'udzubillah, tak pernah. Tapi sebab Allah sebut, kena yakin. Sebab Nabi sebut, kena yakin. Inilah neraka.
Dan dalam neraka tu dimasukkan dalamnya dengar suara. Okey, sekarang ulama ada beza tafsiran tentang suara. Suara neraka tu macam mana? Ni panjang perbahasan dia. Yang kita baca, kita rujuk pada beberapa kitab-kitab ulama mengatakan bahawasanya bila masuk dalam neraka tu terdengar syahiqan. Kan suara dia kata setengah ulama bunyi syahiqan maknanya apa? Suara yang gemuruh. Maknanya suara yang menggerunkan. Suara gemuruh macam bukan suara yang indah. Bukan suara yang indah, suara yang menggerunkan. Kita boleh bayangkanlah bunyi, kita boleh kategorikan bunyi-bunyi gemuruh ni macam bunyi apa? Petir halilintar. Kan kita kalau dengar kan macam kita boleh dengar, macam kita bayangkan ada setengah-setengah hari kalau hujan bila datang petir, bunyi dentuman petir tu, kita boleh rasa ada kemarahan di balik petir tersebut. Kadang kita cuba bayangkan kalau kita dengar bunyi petir macam ya Allah, macam marah betul Allah hari ni. Kita kadang rasa gitu bunyi petir yang hebat gitu. Nah, sekarang kita bayangkan neraka tu bunyi dia macam gitu. Kan suara yang gemuruh. Nah, sekarang ulama beza pendapat. Masuk gemuruh tu suara apa? Kata antara tafsir ya, antara tafsirnya kalau Buya Hamka, tafsir Al-Azhar, Buya Hamka mengatakan suara api neraka itu adalah suara bunyi gelegak. Ya, gelegak daripada air yang dimasak. Bunyi macam gitu. Bunyi neraka kata Buya Hamka tu macam gelegak air yang masak. Atau kata Buya Hamka, kalau kita goreng sesuatu. Kalau kita masuk sesuatu, kita goreng kan bunyinya macam bunyi kuat gitu kan. Bunyi kalau kita masuk sesuatu, kita goreng sesuatu kan bunyi gitu. Bayangkan kita lipat kali gandakan berapa puluh kali, ribu kali ganda lah. Bunyinya macam gitu. Bunyi air menggelegak ataupun bunyi macam menggoreng sesuatu. Ini disebutkan dalam kitab Tafsir Al-Azhar dia. Dia bayangkan hebatnya. Itu bunyi neraka dia. Bunyi sifat neraka itu sendiri. Kata ulama lain, katanya antaranya tafsir Ibnu Jarir mengatakan bahawasanya bunyi itu ialah bunyi neraka, bunyi jerit pekik dia. Bunyi penghuni. Jadi satu kata Abu Yamkah, ini bunyi neraka itu sendiri. Maknanya bunyi api neraka, bunyi daripada gelegaknya air neraka. Tapi kata pendapat ulama lain, bunyi neraka ni ialah penghuni neraka, suara dia. Bunyi jerit pekik para ahli neraka. Ada tafsir Ahmad Sonhaji. Tafsir Ahmad Sonhaji mengatakan bahawasanya bunyi ahli neraka tu suaranya macam keldai. Bunyi macam keldai. Bunyi keldai ni Allah kata inna ankaral aswati la sautul hamir. Yang paling Allah tak suka ni suara bunyi keldai. Buruk bunyinya. Maknanya kat neraka tu semua buruk-buruk belaka. Kenapa dia terpekik terlolong? Kata seorang ulama bernama Sufyan Al-Thawri mengatakan bahawasanya kenapa bunyi dia macam mana manusia terpekik terlolong? Macam mana neraka? Maknanya neraka ni keadaannya apa? Huru-hara. Bunyinya macam mana? Kata Sufyan Al-Thawri, bunyi keadaan mana manusia ni dibanting. Itu kata Sufyan Al-Thawri. Manusia ni dibanting ke sana ke sini. Kan dihumban, dicampak, manusia ni diheret ke sana, banyak manusia ni macam tak ada kuasa lah, macam dibanting, dipukul dan sebagainya di dalam neraka tu, dibanting, dihumban, dicampak ke sudut sana, dicampak ke sudut sana. Itu sifat neraka itu, yang mana dikatakan kata Buya Hamka, kamu bayangkan neraka ni dia sifatnya kekal, yang dalamnya tu pun dia tak mati. Jadi bayangkan orang dalam neraka tu, dia akan dibanting macam mana kita ni kalau banting kat dunia ni, kita lah kena banting bila mungkin dengan mak bapak kita lah kat kampung dulu. Ada buat salah kan. Banting kita pun tak lama. Mak bapak kita kalau banting kita pun, kalau bapak kita banting balik maghrib-maghrib tak balik kan. Kan Cik Suratman ke apa dulu kan, anak-anaknya semua ni tak balik. Bila balik kan, dimarah dan sebagainya. Dia marah, tak sampai, kita rasa macam lama. Tapi 5 minit, 10 minit je. Kan, kena rotan, kena sebat. 5 minit je. Tapi kita bayangkan ni kat neraka ni, dibanting, diheret dan sebagainya. Selamanya. Proses neraka ni, proses yang selamanya. Dalam segala kemurkaan Allah kepada hamba-Nya itu, dengan segala prosesnya, dengan segala itu. Kan, dalam Quran disebutkan apa? ثُمَّ لَا يَمُوتُ فِيهَا وَلَا يَحْيَا. Keadaannya disifatkan dalam surah Al-A'la, ثُمَّ لَا يَمُوتُ فِيهَا وَلَا يَحْيَا. Mati tidak, hidup pun tidak. Maknanya apa? Yang kena seksa ni, terus akan kena seksa. Sampai dia katakan, mati lagi baiklah. Yang kena seksa dia kata, mati lagi baiklah. Tapi setiap kali dia kena seksa, yang mana dia sepatutnya mematikan dia tetap hidup.
Jadi keadaan orang ahli neraka ni macam mana? Hidup segan, mati tak mau. Tak mau. Siksanya teruk sangat. Baik matilah, dah tak tahan aku. Tapi kau tak boleh mati. Sebab itulah sifat neraka kekal. Dan kau pun akan kekal dalam siksaan tersebut. Itu sebab neraka ni daripada malaikatnya yang jaga neraka sampai ke dalam tu, dia memang aspek dia gerun. Disebabkan ahli penjaga semua malaikat, antara malaikat yang paling bengis mukanya, malaikat Malik. Malaikat Malik ataupun malaikat-malaikat yang jaga tu namanya malaikat Zabaniyah. Sifatnya apa? Allah kata la ya'sunallaha ma amarahum. Kan dikatakan dalam Quran, ya ayyuhallazina amanu. Wahai orang-orang yang beriman, qu anfusakum. Wahai orang beriman, peliharalah diri kamu dan ahli keluarga kamu. Wa ahlikum naron, daripada azab api neraka. Kenapa dengan sifat neraka itu? Kan? Waquduhan nas wal hijarah. Yang mana bahan bakarnya adalah manusia-manusia yang derhaka dan juga batu-batu. Alaiha malaikatun. Yang menjaga malaikat ni, yang menjaga neraka ni siapa? Malaikat. Malaikat yang macam mana? Ghilazun shidadun. Malaikat, sifat malaikat jaga neraka ni macam mana? Ghilazun shidadun. Dia ni sangat keras, sangat kasar. Sifatnya gitu, bengis, keras, kasar. La ya'sunallah. Dia tak pernah langgar perintah Allah SWT. Ma amaram, atas apa yang diperintahkan atas mereka. Wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah suruh apa buat, dia buat. Allah suruh siksa, siksa. Jadi kita ni, bila dengar ayat macam gini, cara untuk mentadabbur, menghayati ayat seperti ini, ialah supaya kita bayangkan. Itu pertama. Kita bayangkan neraka, tempat yang pertama, tempat yang tak baik, sebab yang segala yang tak baik kat situ. Syaitan yang seburuk-buruk makhluk dicampak ke situ, maka kita pun dicampak ke situ juga. Itu. Kedua, kita bayangkan pula akan keadaan dia pula. Jadi pertama, siapa yang kat neraka tu? Syaitan dan kuncu-kuncunya. Siapa kuncu-kuncu syaitan? Oh, banyak. Fir'aun lah, Haman lah, Qarun lah, dan kaum-kaum yang terdahulu. Dan kita bayangkan kita akan bersama mereka kalau kita derhaka. We are going to be associated with such people. Kita kat dunia ni pun tak naklah bergaul dengan orang-orang jahat. Tak nak kata orang jahat. Hatta kawan kita, kalau kawan kita, maaf kata, kawan kita ni ada buat jahat dan dia kena tangkap, kita pun kadang-kadang nak dengar dia pun, kita tahu dia membuat kesalahan yang teruk sangat, jenayah yang berat sangat. Kita nak terkait dengan dia pun kita malu. Saudara ke kawan dan sebagainya. Ni akhirat. Yang mana di mahkamah Allah SWT, yang tertuduh ni memang dituduh dan memang dia bersalah dengan segala dosanya. Yang satu kandang tu semua syaitan, Fir'aun, Haman, Qarun, Abu Jahal dan sebagainya. Kita bayangkan kita akan sama dengan mereka. Tu bayang tu, we are going to be with them. Tu untuk pertama, kita nak tak dengan kita. Kalau kita nak tak dengan orang macam gini kat dalam neraka nanti. Do you want to be associated with such people? Tu pertama, siapa yang masuk neraka tu. Kedua, bayangkan bahawasanya sifat neraka tu macam mana. Sifat neraka yang macam mana? Yang mana bunyinya tu menggerunkan. Sampai yang dengar tu nak balik, nak hidup balik. Baliklah kat dunia ni, tak sanggup. Kita nampak yang mana yang dibanting, yang mana dicampakkan dalam neraka, yang mana diseksa. Kita dengar bunyi neraka. Bunyi neraka tu, bunyi dia dan bunyi penghuninya. Tak ada, macam kita dengar macam takut kita, gerun kita. Dan kita dengar, kita bila bayangkan dah rasa gerun, apatah lagi kalau merasakan. Dan kita minta supaya kita tak payah rasalah benda-benda ni semua. Itu kedua. Dan yang ketiga, nah ini yang terpenting sekali, ialah kita bayangkan dan kita fikirkan, kita lah tu. Sebab antara perbuatan-perbuatan para salafus soleh, para sahabat, mereka kalau ingat pasal neraka je boleh pingsan-pingsan. Boleh pingsan kalau ingat pasal neraka. Antara amalan, dikatakan amalan Sayyidina Umar pada waktu malam, dia nyalakan api yang hangat, letak tangan dia dekat dengan api tu. Dia letak dekat, dia kata pada dia, wahai Umar, kau sanggup tak untuk menahan? Itu dia buat. Sebab apa? Dia membayangkan tentang zaman-zaman kekufuran dia. Kita kalau masak air kan siang kan, ataupun kita air panas, kita kalau tersentuh cawan kita buat air panas kan, kadang terpanas sangat, kita tak perasan, kita terlanggar kat luar cawan tu atau luar cerik tu, kita lekas tarik tangan kita sebab panas sangat. Bayangkan yang kita sentuh panas tu bukanlah api, tapi adalah lapisan daripada cawan atau cerik tersebut dan air yang kena api, bukan api secara langsung. Kita semua tak ada pengalaman kena api secara macam mana kenanya secara besar-besaran, maaf kata.
Tapi itulah api yang kita kat dunia kena sikit pun kita tak tahan. Ini kan akhirat. Itu pertama kita bayangkan gitu. Kita bayangkan inilah api. Yang mana kat dunia ni. Dan api level dunia akhirat berbeza sangat. Dunianya api kan beza sangat akhiratnya api. Setitik daripada api, daripada neraka boleh jatuh kat bumi, tak ada yang boleh hidup lagi. Setitik. Kan? Kalau kata tercetus sedikit. Percikan daripada api, daripada neraka, kena kat bumi ni, dikatakan tak ada yang bernyawa lagi kalau kena sepercik daripada itu. Kena kita yang lemah rentan yang tak bermaya ini. Itu bayangkan begitu. Kan? Dan seterusnya kita bayangkan pula, nah sekarang kita bayangkan Allah kata dalam Al-Quran, ayat yang saya bacakan tadi, surah At-Tahrim, mengatakan, ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Kalau kita tak sanggup untuk diri kita, nah, kita bayangkan setiap ahli keluarga kita yang kita sayang. Mula daripada mak ayah kita, mula daripada anak pasangan hidup kita, anak-anak kita, cucu kita. Nah, kita fikir gitu. Ya Allah, tak sanggup. Kita ni tak sanggup nak gitu. Kita bayangkan mereka semua ni yang kita sayang. Daripada keluarga, teman dan sebagainya, kita bayangkan yang demikian. Macam manalah aku tak sanggup. Kalau aku dah tak sanggup, aku tak sanggup untuk keluarga gitu. Kan? Itu sebab antara amalan wudu walaupun hadis ni ada orang mengatakan hadis ni dhaif, tapi setengah amalan para ulama dalam kitab tak salah, dalam kitab Bidatul Hidayah Imam Ghazali pun ada. Kita kalau ambil wudu, ambil air, letak sapu kat tengkuk. Selepas basuh telinga, kan, lepas basuh telinga ambil air basuh kat tengkuk, kan. Dan doanya apa? Allahumma a'ti riqabana minar. Ya Allah, selamatkanlah batang leherku daripada azab api neraka. Dan para ulama mendoakan juga tambahan-tambahannya, selamatkanlah batang leherku dan batang leher ibu bapaku daripada azab api neraka. Sebab apa? Tak sanggup kita. Kan? Sebab apa? Kenapa batang leher, Ustaz? Kenapa tak tubuh badan? Sebab dikatakan kita boleh campak di humalam neraka tu head first. Dibuang tu kepala masuk dulu. Jadi kita selamat, kalau batang leher kita selamat, maknanya seluruh tubuh badan kita selamat daripada azab api neraka. Kita bayangkan gitu. Setiap orang kita sayang, kita doa hari-hari itu, kita baca Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Selamatkan kami. Kami itu siapa? Doa tu kan jamak. Kami itu siapa, ya Allah? Kami termasuk kami ni, aku, ya Allah. Pasangan aku, ya Allah. Anak aku, cucu aku, mak bapak aku, guru-guru aku, semua tu daripada azab neraka. Ya Allah, selamatkanlah mereka. Itu maksud. Jadi bila kita faham ngerinya neraka, ia menjadikan motivasi kita kat dunia ni pula supaya dua perkara. Supaya kita ni supaya kita jangan terjerumus ke dalam dosa maksiat. Jangan terjerumus kepada perkara-perkara yang boleh buat kita jadi sebab masuk neraka. Jadi dunia kita sekarang ada purpose, ada matlamat supaya jangan sampai jatuh pada dosa. Jangan sampai jatuh pada dosa yang dengan sebab dosa tersebut memungkinkan kita mendapat peluang cerah masuk neraka. Dan kedua pula, jadikan hidup kita ni hidup yang sentiasa bergerak ke arah dakwah. Atas ke arah kebaikan, mengajak pada kebaikan, mendoakan kebaikan kepada siapa? Siapa saja kita minta. Sebab sifat orang beriman tu, dia tak nak diri dia masuk neraka. Dia tak nak keluarga dia masuk neraka. Dia tak nak saudara mara masuk neraka. Dia tak nak pun mana teman-teman masuk neraka. Dan dia tak nak manusia pun, siapa pun manusia pun, hatta yang tak beriman pun, janganlah, kalau boleh kau jangan masuk, kalau aku tak nak kau masuk neraka. Sebab hidup Nabi tu waktu kat Mekah tu banyak masa dengan musyrikin Mekah. Nabi berinteraksi dengan mereka, bergaul dengan mereka. Sebab apa? Berdakwah pada mereka. Sebab apa? Nabi sayang supaya mereka jangan masuk neraka. Wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin. Itu mengajar motivasi kita kat dunia. Nampak orang, kawan-kawan kita yang mana mereka belum mendapat cahaya hidayah, mendapat cahaya iman. Doakan mereka. Jiran tetangga kita yang kita nampak baiknya, jiran tetangga aku ni. Doakan dia setiap dalam dikurniakan hidayah, keimanan. Dan tunjukkan akhlak yang baik kepada mereka supaya mereka nampak cantiknya Islam, cantiknya ajaran Nabi Muhammad SAW. Mungkin satu hari mereka terbuka hatinya untuk mengenal agama kita dan menjadi sebab untuk mereka tidak menjadi orang yang dicampakkan ke dalam api neraka. Dan kita doakan bagi saudara mara kita yang sedia beriman, Allah jaga iman mereka. Itu tadabbur bagi ayat ke-6 dan ke-7. Dia minggu depan dia akan sambung lagi ayat ke-8. Ayat 8 lagi dia akan kisahkan lebih dahsyat lagi. Dan malaikat pula akan bersuara. Malaikat ni sebenarnya geram. Malaikat ni marah dengan siapa yang namanya hamba Allah yang masuk neraka. Kan? Sebab apa? Umpama orang yang macam mana diberikan peperiksaan kat dunia, tapi dah kasih periksa, cikgu dah beritahu periksanya apa,
Tips pula, cikgu kasih tip. Ini soalan ni keluar, soalan ni keluar, silibus ni keluar, pun kau fail juga. Marahnya malaikat. Ini minggu depan kita akan dalami. Ya, jadi ini tentang ayat-ayat berkaitan dengan neraka. Dan sifatnya gitulah. Jadi mood dia ni belajar pasal ayat neraka ni, mood dia macam gitulah. Dia akan rasa keinsafan, akan rasa gerun dan sebagainya. Memang mood dia akan datang mood macam gitu. Cuma dia nanti akan dan ayat tentang neraka selalu akan dibalancekan tentang ayat tentang syurga dan sebagainya. Dan itu kita kena balance jiwa kita. Bagaimana kita takut untuk masuk ke neraka, kena ada juga kemahuan untuk mencari syurga Allah. Nanti akan datang pada perbahasan-perbahasan seterusnya. Wallahu a'lam bissawab. Ada soalan? Okey. Ni soalan berkaitan sedikit. Ada soalan. Adakah lebih afdal jika setelah solat berjemaah kita baca doa ibu bapa, Rabbi fili wali walidayya atau Rabbi fili wali walidiyah? Kan sebenarnya dua-dua tak ada masalah. Ni perbahasan nahu sebenarnya. Kan ada pendapat mengatakan Rabbi fili wali walidayya hanya membataskan pada mak bapak saja. Ada pendapat kedua kata kalau Rabbi fili wali walidiyya, dia akan merangkumi mak bapak kita, datuk nenek kita dan sebagainya. Sebenarnya ni bahasa. Tapi doa ni juga adalah bahasa hati kita. Jaga kita berdoa ni, jangan kalau kita ni jenis yang bahasa Arab ni jaspas bahasa Arab kita kan yang terbatas pada doa makan saja kan. Kita ni kalau doa yang paling bagus apa? Hati. Maknanya apa? Hati tu macam mana berdoa. Bila kita kata ya Allah ampunkanlah dosa diriku, mak bapak aku, kan sambung lagi kan siapa? Wali ibu bapaku, guru-guruku, muslimin muslimat yang masih hidup atau telah kembali ke rahmatullah. Doa. Jadi kita jangan macam perbahasan tu dari segi bahasa. Memang. Tapi yang lebih mantap doa itu daripada hati. Kan jadi kalau doa, ya Allah ampunkanlah dosa. Bila kita niat hati kita, bila masukkan ampunkan dosa ibu bapa aku, maknanya apa? Semualah daripada mak bapak aku, sampailah kepada datuk nenek, sampailah seterusnya, berapa keturunan yang itu. Tak ada masalah. Ya, ya perbahasannya lebih pada itu. Okey. Ustaz, sapu tengkuk lepas basuh tangan ke atau telinga, dia lepas basuh telinga. Lepas basuh telinga tu ambil air daripada wuduk sikit, ambil air sikit, letak kat tengkuk. Cuma saya nak beritahu hadis ini ada setengah ulama yang dia mengatakan hadis ni lemah. Jadi sebab saya tak kongsi, saya kongsi kat dalam grup ni aja. Sebab nanti kalau dia jadi bahas pula, oh ni lemah, kenapa Ustaz share hadis lemah? Sebab ada pendapat ulama mengatakan kalau walaupun hadis tu dikatakan lemah, tetap boleh diamalkan selagi mana tak menyalahi hukum dan sebagainya. Jadi boleh diamalkan. Jadi sapu kat leher kita, ya Allah selamatkanlah leher ini daripada azab api neraka. Ya, itulah untuk sedikit daripada ilmu-ilmu yang saya dapat kongsikan kat sini. Jadi minggu depan insya-Allah kalau ada panjang umur kita jumpa lagi, kita bincangkan ayat ke-8 pula. Okey. Terima kasih. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih Pak Ustaz. Sama. Terima kasih Ustaz. Sama.